Faisal Halim masih berteka-teki tentang masa depan beliau di Selangor FC. Dengan musim Liga Super semakin tamat, sudah pasti Faisal dihampiri oleh beberapa pasukan yang mahukan imatnya pada musim depan. Faisal telah mendedahkan bagaimana pendiriannya terhadap masa depannya di Selangor bagi musim depan. Dalam sebuah video yang tular di laman Twitter, Faisal menyerahkan segalanya kepada pengurusan Selangor yang ditunjangi ketua pegawai eksekutifnya, Dari Johan Kamal Hamidun. Daripada jawapan Faisal, boleh dikatakan Selangor mempunyai kelebihan dalam usaha untuk mengekalkan Faisal. Hal ini kerana, pemain tersebut menyerahkan sepenuhnya masa depannya kepada pengurusan Gergasi Merah. Sekiranya tawaran yang diberikan sesuai dengan kemahuan kedua-dua pihak, tiada masalah untuk Faisal dan Selangor terus bersama-sama bekerjasama bagi mencabar pelbagai kejuaraan musim depan. Sebelum ini namanya dikaitkan bakal ke Harimau Selatan selepas prestasi memberangsang ditunjukkan oleh beliau dalam skuad Red Giants maupun dalam skuad kebangsaan. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.